Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Najib Aroff dan ini Niaga AWANI. Semalam langsungnya persidangan percukaian kebangsaan. Sudah pasti persoalan besar yang kita tanyakan sama ada Malaysia akan memperkenalkan percukaian baharu, sistem percukaian baharu, kerana kita sudah membincang banyak perkara tentang bagaimanakah hasil kerajaan untuk menampung perbelanjaan dan juga mengurangkan defisit fiskal itu. Namun apa yang dikatakan oleh Perdana Menteri semalam iaitu keadaan percukaian itu harus melihat keadaan semasa, satu, dan kedua tidak boleh membebankan orang ramai dalam keadaan semasa. Namun pakar ekonomi berpendapat bahawa VAT ataupun dalam bahasa yang kita gunakan GST harus dipertimbangkan semula pada kadar yang berbeza. Itu antara apa dicadangkan oleh Prof. Jomo Kuamin Sendara. Namun bagaimana untuk kita melihat hasil kita terlebih dahulu yang dikutip sebelum kita mendapat gambaran apakah langkah seterusnya yang boleh diambil, kerana kita faham dalam tempoh yang sukar pada ketika ini tidak mudah untuk membuat keputusan berkaitan dengan percukaian. Rakan setugas kita Harits Asyraf Hasnan, ada data percukaian yang boleh dikongsikan supaya kita dapat gambaran lebih luas dan juga jelas. Harits. Ya, Najib, sudah tentu kalau kita meneliti apa yang dilaporkan sebelum pembentangan belanjawan 2023, kerajaan menganggarkan hasil, kutipan hasil untuk tahun 2023 ini dijangka lebih rendah sekitar 291.5 bilion ringgit ataupun dalam peratusannya sekitar 15.4%. Okey, saya nak bawa kepada anda untuk meneliti kepada anggaran kepada hasil kerajaan persekutuan. Kita nak meneliti daripada 2021 sehingga 2023. Angka real number untuk 2021 kutipannya 233 bilion dengan 15.1% daripada KDNK. Mungkin angka di sini agak kecil sedikit. Kalau anda nak meneliti kepada angka ini untuk tahun 2023, kalau kita lihat dari segi kutipan di bawah ini, 291 bilion. Ini merupakan angka yang diunjurkan oleh kerajaan dalam kutipannya untuk tahun 2023. 15.4% daripada KDNK. Kalau kita meneliti dari segi perubahan dalam bentuk peratusan, ianya dilihat sedikit menurun untuk tahun 2023 ini atas beberapa faktor. Kalau kita perincikan antara faktor, kalau kita meneliti dari segi kutipan, pertamanya, ini melibatkan petroleum. Okey, kalau anda teliti rajah di sebelah kanan saya ini, petroleum bukan petroleum untuk kita bandingkan 2009 sehingga tahun anggaran 2023, kalau kita telitikan di sini, bukan petroleum akan meliputi hampir besar juga majoriti daripada jumlah keseluruhan kutipan, dengan petroleum hanya sekitar 22.4%. Hasil ataupun secara keseluruhan dalam bentuk peratusannya 22.4%. Lebih kecil jika kita bandingkan dari tahun 2009. 2009 hasil dari petroleum adalah sekitar 41.3%. Okey, kalau anda perincikan ataupun nak melihat kepada hasil daripada peratusan berbanding KDNK, 15.4% ini adalah angka kutipan secara keseluruhan daripada kadar KDNK. Daripada 15.4% ini, 3.5% sahaja daripada hasil petroleum, dan bukan petroleum adalah sekitar dalam nampaknya meneliti hampir 12 ataupun sekitar 11% lebih hampir KDNK. Okey, kita nak berbalik kepada cukai melibatkan syarikat korporat, individu dan juga petroleum. Kalau kita telitikan dari segi secara keseluruhannya, cukai jika nampak CITA di sini, okey, 59 ataupun 96 bilion kutipan adalah daripada syarikat korporat, 35 bilion dianggarkan daripada individu dan 18 bilion adalah dari petroleum. Dengan cukai tidak langsung secara keseluruhannya, kita nampak angkanya lebih mengecil, iaitu sekitar dalam 73 bilion sahaja ataupun cukai tidak langsung yang dijangka akan mampu dikutip untuk tahun ini. Dengan jumlah hasil secara keseluruhan adalah 291 bilion. Ini angka-angka yang boleh saya beri gambaran awal dalam kita memulakan perbincangan untuk kita meneliti. Kerajaan perlu berbelanja, subsidi dan sebagainya dalam usaha kerajaan untuk memberi subsidi bersasar dan pelbagai lagi, tetapi pada masa sama perlu difikirkan bagaimana nak meningkatkan hasil. Ini antara persoalan penting yang perlu kita perincikan, Najib.
Okey, itu yang kita ingin bincangkan, bagaimana untuk kita melihat keadaan semasa dan juga bergerak ke hadapan. Kita bawakan pakar kita, Setiausaha Agung Persatuan Akaunten Percukaian Malaysia, Dr. Muhammad Fairuz Abdul Razak yang bersedia pada ketika ini. Dr. Fairuz, selamat pagi. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada pagi ini. Selamat pagi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, pertama sekali kalau kita melihat kepada apa yang dikatakan oleh kerajaan akan cuba mendapatkan input daripada LHDN sudah pasti untuk menyelaraskan beberapa dasar percukaian ataupun pengenalan cukai baharu tanpa melanggar prinsip yang diperjuangkan oleh kerajaan iaitu tidak membebankan pembayar cukai. Bagaimana untuk kita membacakan kenyataan ini dan juga keadaan semasa negara yang mungkin memerlukan sumber pendapatan yang lebih untuk mengawal defisit fiskal dan juga berbelanja lebih besar dalam memulihkan ekonomi? Memang kalau ikutkan, kalau tanpa cukai pendapatan negara, kebanyakan negara orang kata tiada pendapatan langsung sebenarnya. Saya rasa kebanyakan negara memang memerlukan cukai sangat-sangat, tapi tanpa cukai tak ada pendapatan. So dengan itu ada satu stigma mengatakan kita perlu membantu negara dengan membayar cukai. Tapi dalam keadaan semasa sekarang memang kalau ikutkan memang membebankan kepada semua pihak lah. Dari segi individu, syarikat, memang susahlah nak bayar cukai. Tapi dua perkara boleh diberi tumpuan oleh kerajaan dalam mengimbangi beban ni dari segi membayar cukai dan keperluan meningkat pelaburan. Salah satu saya boleh cadangkan adalah menjadikan satu cukai yang sesuai. Itu macam saya cakaplah sebelum ni pun, nama lama ni GST ataupun kita boleh letak nama apa-apa. Tapi dalam orang kata bila kita memperkenalkan semula orang kata GST atau VAT itu, tapi kadar dia perlu kurang. Bila GST, VAT dikenalkan, semua cukai lain perlu diturunkan. Bermakna akan tidak membebankan. Bersama-sama semua orang akan membayar cukai bersama. Maknanya tidak kira siapa pun, bila ada keperluan semua akan membayar. Dan orang kata dari segi volume ada dan dari segi beban. Kalau ikutkan apa yang sekarang dijalankan adalah kita mencukai orang yang orang kata berpendapatan tinggi. Tapi berapa lama orang ni akan berada dalam sistem tersebut? Kebanyakannya mungkin akan orang kata pencen ataupun perniagaan tidak lagi ada di dalam perniagaan yang tidak menguntungkan lagi. So adakah kita perlu membebankan lagi benda-benda macam ni? So kita perlu cari satu alternatif. Masa sama alternatif ni adalah GST, sesuatu sistem yang orang kata lengkap dari segi semua segi ni. Ya, Dr. Fairuz, kalau kita perincikan GST sistemnya telah ada, dia cuma zero rated pada ketika ini. Bagaimana kita nak memahami dari segi pelaksanaan dan juga mekanisme dalam bentuk peratusan yang mungkin dilihat bersesuaian dilaksanakan dan pada masa sama mampu memberi hasil kepada negara dan memberi keseimbangan bahawa ianya tidak memberi satu bebanan kepada rakyat seperti yang diharapkan oleh Perdana Menteri? Saya cuba, saya nak betulkan sikit, dia tak zero rated, dia telah orang kata repair, maknanya tiada lagi akta cukai tersebut, tak ada dah langsung dah sebenarnya. Kita terpaksa buat akta cukai baru, maknanya dia mengambil proses semula, proses untuk membuatnya, membentangkan dan mendapat kelulusan. Proses tersebut mengambil masa lama sebenarnya, bukan sekejap. Tapi untuk orang kata dari segi orang kata pensusunan semula, kita bagi orang kata dari segi kadar itu merupakan 3%. Tak membebankan, tapi orang kata permulaan tersebut telah dimulakan. Bila orang dah mula, saya rasa kebanyakan dari segi peniaga dia nak GST ni pasal dia nak claim cukai input tu. Bila dia ada cukai input, dia boleh mengurangkan kadar untuk orang kata dari segi orang kata kos untuk dia, dan dia juga jualan dia akan dia tak perlulah menaikkan harga. Itulah sepatutnya mekanisme tersebut. Tapi untuk menjadikan ni, tapi kita rasa dari segi sistem kita dah ada dah lengkap dah ada semua. Kita cuma menurunkan kadar dan orang akan membetulkan 2-3 benda yang sepatutnya dibetulkan. Macam contoh, kalau akaun disatukan tu, kita perlu orang kata lebih urusnya lebih teratur dan benda tu boleh bagi balik pada rakyat. Dr. Fairuz, bagaimana untuk kita melihat nilainya? Kerana hari itu saya berborak dengan pakar, dia mengatakan bahawa kalau kita buat GST, kita letakkan pada 3% contohnya, nilai kutipan kita akan lebih rendah berbanding kutipan SST semasa. Jadi kita perlu lebih tinggi daripada kadar itu. Kalau 4% pun masih lagi belum mengatasi kutipan SST. Kalau Dr. Fairuz boleh terangkan berapa peratusan yang sesuai untuk kita kutip lebih dari SST pada masa yang sama, ia bersesuaian dengan kedudukan ekonomi semasa. Kalau ikutkan 3%, kenapa? Walaupun dia kata tak sama dengan kutipan SST tu, kita perlukan menstabilkan sistem tersebut. Kalau kita tengok full year GST tu, mula-mulaan memang tak banyak pun sebenarnya. Dari segi kadar dia dapat di 30, lepas tu baru menjadi 50.
bila kita dah ada orang dari segi pematuhannya dah sesuai, dah stabil, kita boleh kalau nak naikkan. Kalau tak nak naikkan, kita ada orang kata semua orang perlu bayar GST ni. Kalau semua bayar, volumenya tinggi berbanding SST. SST ni tak ramai. Yang mana ada orang kata dari segi threshold saja kena bayar, kena kutip dan bayar. Kalau tidak. Tapi dari segi rakyat tidak merasa cukai itu pasal dia dah embedded dalam jualan tersebut. Yang macam GST ni kita nampak terang-terang, okey, ni kena banyak ni. So kita tahu benda-benda tu, tapi tu kata kita tak boleh ambil kata bandingkan dengan SST buat masa pasal benda tu belum full scale. Bila dia full scale nanti baru dia ada 3% tu kita nampak kebesaran dia nanti. Ya, Dr. Fairuz, yang paling penting seperti yang dikatakan oleh Perdana Menteri adalah selain ianya tidak membebankan rakyat, perkara paling penting adalah ketelusan dan juga bijak dalam menguruskan keuangan, menangani loopholes, isu ketirisan. Pandangan Dr. Fairuz, bagaimana dengan rombakan, bukanlah rombakan secara keseluruhan, tetapi penstrukturan semula cukai ini mampu memastikan isu-isu melibatkan ketirisan, loopholes dan sebagainya ini mampu ditangani oleh kerajaan, meningkatkan hasil dan berbelanja secara berhemah. Dr. Fairuz. Salah satu saya rasa Lembaga Hasilan Negeri pun dah mulakan sistem tu, kita panggil sistem e-invoicing. E-invoicing tu akan dilaporkan kepada Lembaga Hasilan Negeri. Dengan situ kita tahu siapa nak charge, siapa akan charge siapa semua. Kita dah tahu dari segi sistem, loophole tu dah tak ada. Tapi kalau GST ni dia memang holistik lah, dia semua kita tahu. Orang tu charge berapa, orang tu claim berapa, semua kita tahu. So dari segi ketirisan tu tak ada sebenarnya. Pasal tu ramai masa tu dah takut pasal dia memakai dia sistem. Bila sistem ni semua kena lapor, dia tak ada orang kata bayar cash tak payah lapor ke apa, tak ada. Kita kena lapor di seluruhan. So tapi dari segi pembelanjaan kutipan cukai tu susah sikit lah nak katakan. Itu orang kata lebih kepada kerajaan sendiri macam mana dia nak kawal. Perdana Menteri banyak orang kata dari segi tu, dia kata dia nak kawal dari segi rasuah, tender, semua dia dah cakap. Okay, dari segi yang macam ni pun sama tak? Kalau ikutkan siapa nak masuk tender pun dia kena bayar cukai, kena sesuai dengan masa apa yang ada. Kalau tak ada dia tak boleh. Kita ambil orang yang sesuai dalam sistem tersebut. Kalau tak ada boleh. So, yang kita ada pun sekarang ni sistem cukai yang ada, cukai yang lama sebenarnya, sistem macam akta tu. Kalau boleh ditukar akta baru dan sesuai dengan keadaan semasa pun lagi elok sebenarnya. So kesesuaian masa pun kena tengoklah dari situ. Kalau tak sesuai, terus kalau GST ni nak orang kata diperkenalkan, boleh dia ambil masa bukan sekejap. Dalam masa sama akta cukai kita pun rasanya dah lama juga. Macam dulu sebelumnya akta syarikat. Daripada tu kita dah tukar ke akta 2016. Sama juga mungkin pada masa akan datang akta cukai ni akan ditukar kepada satu akta baru kesesuaian dengan masa yang sekarang. Walaupun ditokok ditambah setiap tahun selepas bajet, tapi dalam masa sama rasa diperlu ditukar secara keseluruhan. Okey. Dr. Fairuz, terima kasih kerana bersama kami pada pagi ini. Saya sukakan semangat Dr. Fairuz itu menerangkan keadaan semasa supaya kita jelas kat mana keadaannya, apa yang perlu kita lakukan bergerak ke hadapan. Kita akan perhatikan dari masa ke masa. Dr. Fairuz Razak, Situs Agung Persatuan Akauntan Percukaian Malaysia, kerana bersama kami pada pagi ini. Reservoir Link Energy Berhad, penyedia perkhidmatan berkaitan tenaga, menerusi anak syarikat milik penuhnya Reservoir Link Sdn Berhad telah menerima surat anugerah daripada Petronas Cari Gali Sdn Berhad untuk penyediaan peralatan dan perkhidmatan pembersihan anulus dan jaminan simen AWCA bagi telaga minyak M1 dan Anding. Kontrak tersebut bermula pada tarikh kuat kuasa penganugerahan iaitu 11 Julai 2023 dan akan kekal sah sehingga skop kerja siap yang dianggarkan dalam tempoh 18 bulan. Salcon Engineering Berhad menerusi anak syarikatnya NVTech Sdn Berhad menerima surat anugerah LOA daripada jurutera MTC Sdn Berhad bagi kerja retikulasi pembentuk utama luaran bernilai RM20.66 juta. Kumpulan itu berkata kontrak itu melibatkan pembinaan di lot 21145, Mukim 13, Bandar Kasia, Batu Kawan, Pulau Pinang untuk MERS Eco Horizon Sdn Berhad. Kejayaan Prospek Group Berhad telah menerima 2 kontrak bernilai RM46 juta daripada 2 anak syarikat Eastern dan Oriental Berhad. Dalam satu kenyataan media hari ini, Kejayaan Prospek berkata anak syarikatnya, Kejayaan Prospek M Sdn Berhad, menerima 2 surat anugerah LOA daripada Eastern and Oriental Express Sdn Berhad ENOE
dan Persada Mentari Sdn Bhd PMSB. Laporan penuh di saluran 501 dan astrawani.com serta dagangnews.com. Wow, banyaknya notification. Ada banyak soalan ni. I pilih lagi satu. Soalan ni dari Suna Najib. Dia tanya, macam mana nak dapat wifi kencang? Senang je. Kalau berminat, WhatsApp hi ke 0395433838. Lepas tu, pilih nombor 2. Nanti tim kencang jawab. Jangan lupa bagi tahu bajet dengan keperluan isi rumah dulu. Ada berapa pengguna, berapa peranti, itu penting kena tahu tu. Tapi jangan risau, router Wi-Fi 6 ni confirm kencang walaupun 10 orang guna serentak. Power kan? Ada soalan lain? Jangan malu-malu. Layari astro.com.my/fiber untuk info lanjut tentang pack dan promosi terkini. Okey, apa yang anda saksikan tadi adalah fakta berkenaan dengan program Akademi in Industri yang diumumkan oleh Kementerian Ekonomi semalam dengan peruntukan 40 juta ringgit, pendekatan yang boleh dikatakan cukup penting untuk kita melihat dalam melahirkan modal insan berkemahiran tinggi, seterusnya menukar konsep place and train. Sebelum ini kita train and place, sekarang ini place and train. Kita letakkan mereka yang lepasan sekolah untuk menjalani program-program latihan dan bagaimana ianya akan memberi impak kepada negara dan juga produktiviti. Itu yang cukup penting sekali. Saya dan masih lagi bersama dengan Najib Aroff untuk waktu ini untuk kita perincikan dan juga memahami berkenaan dengan pelaksanaan inisiatif ini bersama dengan kami menerusi Google Meet pada ketika ini Dr. Mazrina Muhammad Ibrahim Shah yang merupakan Timbalan Ketua Pengarah MPC. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam, Harits dan Najib ya. Ya, Doktor, pertama sekali mungkin boleh bantu untuk penonton dan juga kami faham berkenaan dengan AII. Ini merupakan satu inisiatif baru oleh kerajaan. Sebelum ini kita selalu dengar train and place, banyak akademi-akademi, IKBN dan sebagainya, college yang memberi latihan. Tetapi kali ini latihannya itu agak berbeza konsep dilaksanakan. Bagaimana ianya sebenarnya akan memenuhi keperluan industri dan juga yang paling penting melahirkan modal insan yang berkemahiran tinggi, Doktor? Ya, betul. Terima kasih ya. Terima kasih Harits dan Najib ya. Memang betul ya, bila kita sebelum ni kita bercakap tentang train and place. Tapi bila kita adanya program Academy in Industry ni, ia merupakan train and place, place and train, iaitu di mana bekerja dahulu dan belajar sambil bekerja. So ini adalah merupakan satu inisiatif inovatif di antara semua kementerian, agensi-agensi kerajaan, industri sendiri dan juga akademia. Dan kita semua kementerian ini kita telah buat libat urus bersama dan ia merupakan industri demand driven. So industri yang mahukan permintaan sebegini di mana mereka ingin melatih sendiri pekerja mengikut acuan industri, mengikut bidang masing-masing dan mereka akan mendapat sijil juga daripada latihan tersebut yang sijil diiktiraf oleh kerajaan. So ia agak berbeza lah dengan sebelum ni kalau kita kata train and place sebab mereka akan diberi peluang bekerja dan secara tidak langsung mereka terus dapat dipersijilkan
kepada SKM2 dan juga SKM3 mengikut bidang masing-masing. Dan ini sebenarnya untuk tujuan utama ya, untuk meningkatkan kemahiran rakyat Malaysia moving toward daripada low skill kepada high skill. Dan bila ada kemahiran yang tinggi, mereka pendapatan akan menjadi lebih tinggi dan negara akan menjadi lebih produktif dan lebih berdaya saing. So inilah penting. So bila kita kata objektif utama academic in industry ni, sebenarnya ia selari dengan ekonomi madani yang baru-baru ini diumumkan oleh PM. Pertamanya ialah untuk mengurangkan ketidakpadanan kemahiran yang diperlukan oleh industri. Yang keduanya ialah untuk mengurangkan kebergantungan industri kepada tenaga kerja asing yang berkemahiran, dan yang ketiganya ialah memastikan gaji yang adil dan setimpal dengan kemahiran. Dan seterusnya ialah dia dapat juga meningkatkan pencapaian pendidikan rakyat Malaysia supaya Malaysia ni tetap berdaya saing dan Malaysia ni konsisten dapat supply tenaga pekerja yang mahir kepada industri. So secara tidak langsung nanti ia akan menarik minat pelabur-pelabur ke Malaysia lah, kerana kita dapat membekalkan secara konsisten pekerja-pekerja yang mahir ini. Dr. Mazrina, bantu kami juga untuk faham, kerana sebelum ini wujud isu internship. Perlu bayar ke tidak intern kita, berapa kena bayar dan sebagainya. Okey, dalam aspek AII ini yang ingin saya lihat adalah pertama tentang soal bayaran lah, orang tanya ada bayaran ke tidak. Kalau ada, adakah kesediaan industri itu wujud untuk membayar mereka? Itu yang kedua. Ketiga, bagaimana untuk kita memastikan bahawa ini tidak hanya menjadi satu ruang kepada pihak industri menggunakan sumber tenaga pada bayaran yang lebih murah berbanding dengan mengambil pekerja sebagai contohlah. Ini realiti yang berlaku. Kita tidak mahu ini berlaku, loopholes ini ada dan sebagainya. Bagaimana ini harus di fine tunekan lagi kalau kita boleh katakan supaya pelaksanaannya lebih lancar pada pandangan Dr. Mazrina sendiri. Okey, sebenarnya apa yang dicerita tentang internship ni ini adalah berbeza. Business model yang kita lakukan ni dia berbeza. Sebenarnya dia bukan internship program, dia bukan training program. Ia merupakan program sebenarnya mereka bekerja, mereka dah dapat peluang pekerjaan, mereka dah masuk bekerja di dalam industri dan secara tidak langsung mereka macam on job training. Mereka dapat peluang untuk dilatih semasa bekerja dan secara tidak langsung mereka dipersijilkan juga terus untuk dapat sijil SKM2 atau SKM3 dan mereka mendapat gaji yang lebih baik selepas itu. So bila mereka masuk dalam program Academy in Industry ni, mereka terus diambil bekerja sebenarnya. Dia bukan internship program, dia bukan latihan program. Dia merupakan program bekerja dan seterusnya sambil belajar dan diberi persijilan. Ia merupakan satu lagi laluan alternatif kepada TVET. Dia memberi satu lagi laluan alternatif untuk peningkatan kemahiran melalui industri, di dalam industri. So kalau nak kata internship tadi dia berbeza lah. Dia bukan internship program dan dia bukan training program biasa. Dr. Mazrina, merupakan satu business model baru. Dr. Mazrina, antara satu perkara concern lah yang selalu nak diambil tahu oleh mereka yang nak menyertai inisiatif ini dari segi pensijilannya. Adakah ianya mempunyai standard ataupun piawai tertentu yang diterima pakai oleh syarikat-syarikat lain dalam industri? Mungkin dia menjalani latihan ataupun mendapat pensijilan dari syarikat A, kemudian mungkin dalam tempoh 10 tahun dia berhasrat untuk pindah ke syarikat B. Adakah sijil yang dimiliki itu mempunyai standard yang diterima pakai dalam industri, Doktor? Okey. Sebenarnya saya faham soalan tu, terima kasih. Sebenarnya memang sijil tu ialah menepati standard dan piawai kerana sijil tu diberi oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran iaitu SKM. Kita telah mentauliahkan syarikat, PK akan mentauliahkan syarikat untuk memberi sijil kemahiran tersebut. Sijil kemahiran SKM2 ataupun SKM3 tersebut memang telah diiktiraf oleh kerajaan. Dia di bawah Kementerian Sumber Manusia. JPK ni di bawah Kementerian Sumber Manusia dan memang diiktiraf dan boleh dipakai di mana-mana saja. Kalau dia dah ada sijil SKM tersebut, dia pergi ke syarikat mana pun selepas itu diiktiraf sama dan gaji diberi mengikut kelayakan SKM tersebut. So dia tidak ada isu lah, sebab ini memang sebelum ni memang kita dah ada program yang dinamakan SLDN, iaitu Sistem Latihan Dual
nasional. Itu di bawah JPK lah. So itu yang ada SKM tu, sebab ini adalah satu inovatif, iaitu kita model baru yang kita bekerjasama dengan JPK untuk mengadakan program Academy in Industry SLDN menggunakan sijil SLDN tersebut lah, program SLDN tersebut. So sijil SKM itu memang diiktiraf oleh semualah sebab ia diiktiraf oleh kerajaan. So tak ada isu. Okey, baik Dr. Mazrina, sudah tentu kita ingin melihat inisiatif ini terus bergerak ke hadapan, memacu produktiviti industri dan melahirkan modal insan berkemahiran tinggi. Gaji progresif juga kita harapkan menerusi inisiatif ini. Terima kasih sekali lagi Dr. Mazrina Muhammad Ibrahim Shah yang merupakan Timbalan Ketua Pengarah MPC. LFE Corporation Berhad menerusi LFE Engineering Sdn Berhad menerima 3 surat anugerah LOA daripada Sekretari Electrical Engineering Sdn Berhad dengan nilai keseluruhan RM97.83 juta bagi pembinaan 1 unit kilang di seberang perai selatan Pulau Pinang. Bosch, pembekal global terkemuka bagi teknologi dan perkhidmatan, merancang melabur kira-kira 350 juta euro bersamaan 1.62 bilion ringgit secara berperingkat menjelang pertengahan 2030 bagi mengukuhkan aspek pengeluaran semikonduktor di Malaysia. Pelaburan itu membabitkan kemudahan pengeluaran sokongan semikonduktor termaju di Asia untuk pengujian akhir chip dan sensor automotif. Willow Glen MSC Berhad menerusi anak syarikatnya Willow Glen Services Private Limited berjaya meraih kontrak bernilai 12.58 juta ringgit daripada SP Power Assets Limited Singapura untuk penyelenggaraan unit terminal jauh Willow Glen 6.6 kV. Laporan penuh di saluran 501 dan astrawani.com serta dagangnews.com. Kumpulan Perbankan RHB dengan kerjasama Perbadanan Pembangunan Sumber Manusia HRD Corp meraihkan komuniti Neurodiversity melalui program RHB Empower dan Neurodiversity at Work, dan juga ia mengintegrasikan golongan muda neurodivergent atau bakat neuro berusia antara 17 hingga 35 tahun dalam masyarakat setempat dengan menyediakan peluang pekerjaan serta kemahiran hidup yang bebas. Program ini direka khusus untuk mewujudkan kepelbagaian dalam pengambilan pekerja dengan memberi peluang kepada individu seperti yang menghadapi gangguan hyperactive deficit perhatian ADHD, autism ringan dan sindrom Asperger. I'm very touched to see this happening today. Of course, HRD Corp, we believe in a lot of impact and outcome-based program. This is one of a program that has real impact and a high outcome as well. When we see these 30 students who have graduated, who have completed the 3 months program with HRD Corp, they can see a lot of hope, a lot of happiness, positivity in them. And we talk to them, they are very natural. And I believe that if we could make the change from these 30 people, there's nothing is impossible. We can bring this to the bigger level. Beliau berkata demikian ketika majlis convocation peserta Neurodivergent program RHB Empower dalam majlis penganugerahan Kejayaan RHB Empower dan Neurodiversity at Work yang pertama pada Isnin. Program ini merangkumi pelbagai modul latihan dan pembangunan disediakan termasuk kemahiran digital khusus seperti operasi komputer asas, reka bentuk grafik dan penyuntingan video serta meningkatkan kemahiran kognitif dan sosial mereka. Pengarah urusan kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Perbankan RHB Muhammad Rashid Muhammad berkata kepelbagaian dalam pengambilan pekerja penting untuk membina tempat kerja yang kukuh serta inklusif. Beliau berharap program ini dapat inspirasi syarikat lain mengadaptasi Neurodiversity at Work pada masa akan datang. Setiap perniagaan pasti mempunyai cabaran berbeza, tidak kira di media fizikal atau hanya berjual di tepi jalan. Namun, sikap tidak mengenal erti putus asa memastikan agar perusahaan yang dibangunkan mampu bertahan lama. Usahawan muda kelahiran Kuala Lumpur, Muhammad Akmal Alif Ghani yang membuka gerai jualan air jenama sendiri di Tambak Bandar Pontian, Johor, antara contoh usahawan yang tidak kenal erti putus asa.
Perniagaan Bite Me yang diusahakan anak muda berusia 28 tahun ini dimulakan awal tahun lalu hanya di hadapan rumahnya. Mengakui pernah menjual hanya 4 cawan air sehari, namun dia tidak pernah mengalah dan tetap positif membuat kandungan media sosial di Facebook, TikTok dan Instagram setiap hari tanpa jemu. Hasilnya, sehingga kini dia mampu menjual 30 cawan pada hari biasa dan lebih 50 cawan pada hujung minggu. Kita akan buat live sehari, mungkin dalam kita akan buat 2 ataupun 3 kali, dan kita akan buat keep content dekat TikTok, Facebook, Instagram. So kita akan peluaskan lagi lah nama Bite Me ni. So kalau macam coklat memang kita beli untuk ready made, cuma cara kita buat tu, perkenalkan dekat orang tu berbezalah cara teknik kita buat coklat tu. So kita kedepankan air coklat kita and coffee and green tea. Memang 3 ni memang banyak orang request lah, yang 3 air ni. InsyaAllah yang tu dalam, dah ada orang bertanya, cuma kita orang tengah discuss lagi, saya dengan wife saya discuss lagi benda ni lah. So insyaAllah coming soon akan ada kat KL ataupun mana-mana cawangan lagi lah. Bagi saya, jangan putus asa lah. Sale kadang ada orang, kadang tak ada orang kan. So kita kena buatlah kerja kita. Konten tu jangan pernah lupa. Live tu pun jangan pernah lupa juga benda-benda macam tu. Jangan putus asa lah. Bite Me menyediakan 5 jenis air iaitu kopi, coklat, teh hijau, vanila dan strawberry. Pemuda yang mesra disapa Alif ini mempunyai teknik berbeza selain campuran unik bagi menjadikan rasa air buatannya lebih enak. Tidak kekok berkongsi biarpun baru setahun jagung, Alif berkata teknik buatan air dipelajari dari saluran YouTube negara jiran Indonesia. Mengakui terdapat persaingan sengit dalam pembuatan air seumpama itu kini bagai cendawan tubuh selepas hujan. Bagi menguatkan pasaran di media sosial, dia akan membuat siaran langsung media sosial milik Bite Me sebanyak 3 kali sehari selain tidak lupa untuk memaknai video dan gambar reaksi gembira pelanggannya. Okey, mari kita lihat prestasi ringgit untuk pada pagi ini. Pada penutup semalam terlebih dahulu, kalau kita melihat kepada apa yang dikatakan oleh penganalisis, ringgit melemah untuk ditutup lebih rendah semalam berbanding dolar Amerika Syarikat. Dengan mata wang negara-negara dan pembangun lain juga ringgit sedikit melemah disebabkan oleh kebimbangan terhadap data ekonomi China yang dilihat semakin lemah pada ketika ini. Dan sekitar jam 6 petang semalam sebenarnya, mata wang tempatan lebih lemah kepada 4.5175 berbanding dolar dan juga berbanding 4.50 pada penutup Isnin. Dan kita ingin lihat juga prestasi ringgit untuk pada pagi ini, berapakah nilai sebenarnya ataupun nilai pada angka keadaan semasa. Ini adalah apa yang boleh kita lihat dalam tempoh sehari. Kalau kita lihat dalam tempoh sehari untuk nilai ringgit sendiri, pada setakat pagi ini berada pada 4.5231 setakat jam 9.15 pagi tadi. Dan juga sudah pasti kalau kita melihat kepada tempoh 1 minggu untuk melihat kepada trend tersebut, ada sedikit pengukuhan dari segi nilai ringgit. Kalau kita melihat graf ini untuk pemahaman anda semua, semakin menurun graf ini bermakna ringgit kita semakin mengukuh. Kalau kita melihat pada awal minggu ini, ringgit berada pada sekitar 4.5588, itu pada 26 Julai 2023. Okey. Tetapi kalau kita melihat untuk tempoh 1 bulan pula, saya nak tunjukkan anda kepada 1 bulan, pemulihan ringgit sudah mula berlaku dalam tempoh sebulan. Berbanding pada tarikh sekitar, kalau kita lihat pada tempoh yang paling tinggi, iaitu pada 3 Julai 2023, berada pada nilai 4.6697. Kalau kita lihat setakat pada hari ini menurun kepada 4.523 setakat pagi ini. Ini trend penurunannya. Kalau kita lihat 6 bulan pun sudah pasti ia semakin sedikit memulih. Belum lagi pada paras yang kita saksikan pada awal 6 bulan yang lepas pada bulan Februari, iaitu pada Februari kita menyaksikan 4.3071 nilai ringgit, tetapi kini semakin pulih sedikitlah kepada 4.523 berbanding dengan nilai dolar Amerika. Setahun pula, kalau kita lihat setahun, masih lagi lebih kurang mendata.
tapi belum lagi kepada paras yang kita pernah saksikan pemulihan pada tahun ataupun pada kedudukan pada ketika itu. Nilainya pada pagi ini adalah 4.52 berbanding dengan nilai dolar, tapi kalau setakat Februari lebih kurang ataupun pada nilai di sini Januari 2023 4.2909 ringgit. Itu pengukuhan nilai ringgit pada tempoh ketika itu. 5 tahun mungkin ada trendnya yang kita saksikan pada ketika itu. Itu bagaimana untuk kita melihat keadaan semasa nilai ringgit yang didagangkan setakat hari ini. Astro Awani dan juga Niaga Awani akan melihat dari masa ke masa. Okey, kita nak beralih ke pasaran di Amerika Syarikat. Let's take a look at the S&P 500 especially, and also the Nasdaq closed weaker on Tuesday on the first day of the trade and also the seasonally slow August ahead of the US jobs data and also major companies earnings reports later this week. And also US stocks ended July on a strong footing as investors welcomed better than expected earnings, and also support also came from hopes of a soft landing for the economy, which has stayed resilient as inflation has cooled with rising interest rates. The benchmark S&P 500 hit a 16-month high on Monday and is less than 5% away from reaching its record high closing levels notched on January 3rd, 2022. Keeping a lead on the Dow's losses, Caterpillar added 8.9% as the global economic bellwether reported a rise in second quarter profit, though it warned of a sequential fall in current quarter sales and also margins. Let's take a look at the S&P 500 performance as of last night. If you look at, it's quite mixed in terms of colors. There's not so much green in this the performing as of last night for the S&P 500 as of last night. If you look at the software infrastructure, for instance, Microsoft is actually added only 0.13% as of last night. It's quite neutral in that sense for company Microsoft, and also Oracle, its peers, up by 0.58% as of last night, and also Adobe, the top three under the software infrastructure, is actually up by 0.54% in their latest trading. If you look at consumer electronics, of course, the $3 trillion company Apple is actually negative 0.43%. Traded last night. This is because of some of the news. I'm going to read the news after this. And also, if you look at the semiconductors, this is very important stocks to look at. Those companies or those actually countries who actually conquer the semiconductors is actually will win the next big war, which is the semiconductor. Nvidia is actually negative 0.47% as of last night, and also the other competitor for Nvidia, if you look at Broadcom, it's actually added much more resilient numbers in that sense. In green, 2.38%, and also the AMD, which is the Advanced Micro Devices Incorporated, up by 2.80% as of last night. If you look at other counters, for instance, under the communication and also under the healthcare, is quite mixed in that sense, and also internet content and other information. Google, negative 0.92% as of last night, compared with other peers like Meta, up by 1.29% as of last night, and also other companies as well. This is the S&P 500 as of last night. Of course, it's a mix of colors. It's not really green as what we saw last week. This is due to because we're expecting more and more actually corporate earnings report along this week and also this quarter, and also the one that I showed you just now, the Apple, negative 0.43%. This is because Apple is likely to report a dip in iPhone sales in the April until June quarter as shoppers held out for a new model in a slow economy, and also making it important for the company to detail how it is actually using artificial intelligence to augmented growth, said by some of the analysts. And the world's most valuable firm, which is at $3 trillion right now, will wrap up big tech earnings on Thursday with a likely 1.6% drop in total quarterly revenue, according to Refinitiv, its steepest drop in third quarter revenue since
2016. iPhone sales likely fell more than 2% in the period compared with a near 3% increase a year earlier and a 1.5% rise in the quarter ended March. The quarterly report could mark a break from an upbeat earnings season for the likes of Meta platforms, Alphabet and also Microsoft that have shown resilience in their cloud businesses and also an uptick in digital ad sales. With details about the new iPhone 15 expected next month, which could spot the more universally accepted USB-C port on some models, iPhone sales could get a small nudge in July to September quarter, said analysts who predicted a mixed bag of results for the period. Apple traditionally does not provide quarterly outlook, but analysts expect the company may elaborate how it is using AI to improve its upcoming products. The company has so far avoided buzzwords like AI at its events in contrast with other tech giants, including Alphabet and also Microsoft. But last month, Bloomberg News reported Apple has quietly built its own framework to create large language models known as AIX. Apple's shares have gained more than 50% so far this year compared with its nearly 37% increase in the tech-heavy Nasdaq composite. Meanwhile, Meta Platforms has begun the process to end access to news on Facebook and Instagram for all users in Canada in response to law requiring internet giants to pay news publishers. The Canadian government quickly denounced the move as irresponsible and said the world is watching the process play out in Canada. And also the Online News Act passed by the Canadian Parliament would force platforms like Google, Parent, Alphabet and also Meta to negotiate commercial deals with Canadian news publishers for their content. In the campaign against the law, which is part of a broader global trend to make tech firms pay for news, both Meta and Google said in June they would block access to news on their platforms in the country. And also both the companies eventually struck deals with Australian media firms after amendments to the legislation were offered. But on the Canadian law, Google has argued that it is broader than those enacted in Australia and Europe as it puts a price on news story links displayed in search results and can apply to outlets that do not produce news. Meta has said links to news articles make up less than 3% of the content and its users' feed and argued that news lacked economic value. All right, we're going to go for a short break. After this, Ibrahim Sani will have some interviews about the FDI in Turkey. After this. Asia tumpuan utama dunia. Dengan ekonomi yang semakin rancak, pembangunan lestari dan tenaga boleh diperbaharui, apakah pula impak kecerdasan buatan AI dalam perkembangan teknologi dan masa depan pekerjaan? Kami mendalami setiap berita dan cerita. Saksikan diskusi, dialog dan laporan khas di Agenda Awani Asia bersama koresponden khas kami setiap Sabtu 9 malam di semua platform Astro Awani. Thanks for joining us. My name is Ibrahim Sani. In the studio right now is a special guest. He is the president of the Republic of Turkey's president of investment office. He leads that particular office. He is Burak Daglioglu. Burak, thanks very much for taking the time to speak with us. I know it's an exciting moment, not just for Turkey, but of course Malaysia, as we both want to entrench our relationship, bilateral relationship between the two countries. But more importantly, the president investment office is also quite important because you're trying to improve on attracting more foreign investors into the office. Maybe you can run through with us the kind of scope or the kind of mandate that the office has. So thanks for inviting us and giving the opportunity to us. The President's Investment Office was established in 2006. As you may remember, the President Erdogan took the office in 2003 as Prime Minister of the country, and he started making a series of reforms. So one of the reforms was in the field of attracting foreign direct investments to the country, and we liberalized the law in 2003 with an amendment, and then this office was established to attract more foreign direct investments.
So what we do is basically we promote the investment environment of the country globally. We have offices in 12 countries. We have a representation in KL as well. And our main job is to facilitate investment procedures for the investors. So would we be wrong to equate, say, the President of Investment Office with, say, for instance, Invest Malaysia or Invest Selangor? It's a state organization. Is that the equivalent? This is the National Investment Promotion Agency of the country. That's right. But one thing that is different for your office is that you report straight to the President of Turkey. Yeah. Because His Excellency gives importance to the the availability of the international investors within the country in various industries. So I think this is a clear indicator of how he positions the international investors. One thing that is interesting is that you're celebrating your 100th anniversary of the founding of the Republic of Turkey. Do you feel that this is a momentous occasion, but at the same time a kind of rethinking that is needed in terms of what it takes to push to the next, say, for instance, 100 years of what Turkey is going to be? Sure. Actually, we are on a roadshow to Malaysia. So, as you said, we are celebrating the centennial of the Republic of Turkey. And we have some ambitious targets for the next century. Up until now, if you look at the achievements of Turkey, especially in the last decade under the leadership of President Erdogan, we become one of the fastest growing economies globally. Since 2003, Turkey grew. The compound annual growth rate of Turkey is 5.4%. So this is a remarkable growth rate. Secondly, Turkey become a regional hub in the region. Like we are at the nexus of Europe, Africa, and Asia, and we are a kind of manufacturing hub for the region. So, of course, for the next century, we have some more ambitious targets. First of all, we would like to be among top 10 economies globally. Secondly, a shorter-term target in the next 5 years, we would like to grow our exports from its current level to 400 billion US dollars. Currently, in the last year, Turkey exported $255 billion of goods. So we would like to increase this amount within 5 years. And definitely this growth will be sustainable and green growth. We are committed for sustainable development goals, and our net zero emission target is for year 2053. What is the energy mix right now when it comes to Turkey? Actually, our installed electricity generation capacity is 104 gigawatts, and out of that, 54% is renewable as of installed capacity. But if you go back in 2005, in that year we enacted our renewable law. The share of renewables was just 33%. So in 15 years, let's say, or a little over, more than 15 years, we increased the installed share of the renewables by 20%. We believe that this is a big achievement as well. Okay, let's maybe go through one more target in this regards. Coming back to the Turkey century, the next century of Turkey, we have ambitious targets for the energy investments as well. By year 2035, I mean in the next 12 years, the share of the renewables will be, the installed capacity will be 65%. So we will increase it by 10% as well. And it means that in the next 12 years, every year we are going to invest in 3 gigawatts of solar capacity, 1.5 gigawatt of wind capacity, and there will be some geothermal and nuclear as well. And another news maybe, we are opening up the offshore wind market as well. So this is a crucial investment area for international investors as well. So where would it be? Black Sea or? Yeah, we are defining those areas, so it will be Black Sea and Asian coasts. It's amazing, right? I mean, you're looking at. Okay, there's a lot that there are lots of going things in Turkey. No, because taking our view outside of Turkey right now, the geopolitical situation near your area, it's not going to be one of the most, I guess, calm areas to be with. I mean, of course, Turkey is fine, but we're looking at the Ukraine conflict, Black Sea movement, the grain, for instance, embargo that Russia is self-imposing themselves. All this is going through the gates of Istanbul, for instance. How are you managing this kind of geopolitical situation? Actually, the political stability and the leadership of President Erdogan is playing a crucial role. So we have been, living in a geography which, had a kind of, instabilities throughout the time. I mean, so we know that
there are so many things going on in the south of Turkey, in the east of Turkey, west of Turkey, north of Turkey. Yeah. But the thing is, having a kind of strong political leadership and the diplomacy culture. So when we refer to the recent global conditions, like those geopolitical developments, and we just this is the post-pandemic era. It was another crisis or challenge for the all nations as well. So this the key for us to solve those all the issues by diplomacy. And in the recent years, Turkey proven herself as a resilient country in many terms, and one of the key when it comes to the global geopolitical issues, the diplomacy is the key. And from the investor point of view, we are here for more investor perspective. Globally, in many platforms, people are discussing about deglobalization. So regionalization is becoming a more kind of reality. And the efforts of Turkey and President Erdogan is to provide a kind of stable region for the business people, business community. If you look at the recent attempts of Turkey, we are improving our relations with our neighbors, especially in the southern part of Turkey, and we are providing an environment for the countries that they can do business in a wide region without any major crisis and problems. And this is also supported by our international agreements. If you look at Turkey, we are a member of the Customs Union, so it enables companies to do business with those European countries. We have 28 FTAs, free trade agreements, including with Malaysia. And recently, for example, we signed a comprehensive economic partnership agreement with United Arab Emirates. So our aim is to expand this area by new agreements, by new strong frameworks for the business people. So we are aware that globally there are lots of things in the geopolitics. Now everybody calls it geoeconomics. So we are aware of that, and we are improving the conditions for the business people. Okay. The thing is, before we started this interview, I have a whole host of orderly questions that I want to ask. But seems like the opening statement has been going on for quite a bit now. So okay. let's rewind a bit in terms of the kind of structured questions I want to go. I will follow you. What you went through just now is in terms of the targets, right? In terms of where you want to be in the next, say, 12 years. Let's talk about the reform processes that has been taking place since 2003 and the export and the growth rate that you are experiencing right now. Maybe we can go through in terms of the actual numbers as well, in terms of us mapping the kind of targets that you want to achieve versus what you're achieving right now. So when President Erdogan took office in 2003, he started liberalizing the economy in many ways, in different industries and verticals. The key was to create a liberal business environment and to integrate with the global economy. So integration with the global supply chains of our businesses was a key, and our policies was to make sure that those businesses are moving up the value chain by producing higher value added goods or services. So the essence of all the reforms was, I think, these liberalization and integration to the global supply chains. Of course, as a result of those reforms, Turkish economy was able to grow at a high pace. As we indicated, the compound annual growth rate since 2003 was 5.4%. And our policies, are, resulted in a more agile, flexible, and resilient business environment. This was important in our opinion, because if you look at those global economic shocks after 2008 mortgage crisis or European debt crisis in early 2010s, or if you look at the recent pandemic, Turkey was able to recover with a V-shaped growth rate. So after all those global shocks, Turkey was able to grow by double-digit growth rate. So this was phenomenal as well. So one of the important outcomes is also the increasing export volume of Turkey. If you go back in 2002, the share of Turkish exports among the global exports was around 0.5%. But as of now, it is more than 1%. So our share in the global exports increased. What about FDI? Okay, let me finalize the export side. Okay. Back in 2003, the exports of Turkey was just $36 billion. In the last year, it was $255 billion. And the composition of the exports are also quite crucial.
For example, back in 20 years ago, Europe was having 65% of our exports. It is a high share. Now the share of Europe is 55%, and we are exporting to Asia and Africa more. So we also diversified our export markets, which gave us a kind of resilience as well. Back in 2002, the share of Asia was around 14%. Now it is close to 25%. And the share of Africa was less than 5%, and now it is close to 10%. So this is a kind of important strategy for us to export, to all global markets. Still on an export, the kind of composition within the export then, is it mostly, say, for instance, agricultural products or defense? What would it be? So currently, it is more industrial goods. So when if we compare it with the 20 years ago, agriculture, the share of agriculture was high, and for the industrial products, I mean, the textile was the highest, for example. But when we look at the current composition, it is mainly high and mid-high technology products. And when it comes to sectors, automotive, chemicals, some metals, machinery, consumer electronics and home appliances, agricultural machinery, HVAC, and etc. So it is more industrial, high-tech and mid-high-tech products. And with this, the kind of bilateral relationships that you're trying to build, particularly in the geographies they're already entrenched, like Malaysia, for instance, or some countries in Africa, what would be the desired effect in terms of trying to increase on the profile or the sectorial output of the exports? Is it still more towards the high manufacturing level? Is it high tech, deep tech kind of exports that you're looking at? So, of course, on the goods side, globally, the businesses are changing. For example, we used to manufacture and export automobiles, but now we have a electrification trend, and we are transforming our industries accordingly. Or if you go to these the devices are at our homes, the home appliances, let's say, now they are more electrified, and they are integrated with the internet and etc. So our policy is to make sure that Turkish businesses are transforming, adapting to the new realities, and in line with those changes, we are targeting for higher, value-added products and services. We are targeting for more tech field. So this is our strategy to create more value added. Of course, it is not limited to the goods and goods. We have become a major service exporter in the region, especially for the logistics services, IT services, engineering services, and R&D services are leading areas because throughout time Turkey became a regional manufacturing hub, but this manufacturing capability is supported by strong engineering capabilities. If you look at Turkey currently, we have more than 600 multinationals having R&D centers within the country. And these R&D services is not just for Turkish operations, it's for their global operations. And similarly, many multinationals are establishing, especially in the automotive business, their engineering centers in Turkey. They are establishing their procurement offices. They are using Turkey as a regional logistics hub. For their regional training centers, they are choosing Istanbul because of the connectivity provided by the Turkish Airlines. And more importantly, now Istanbul and Turkey has become a management hub for the region. So if you look at those multinationals, they are bringing their different functions in the management, like accounting, marketing, or the senior management roles. So this is a comprehensive strategy for us to be a powerhouse in the next century for the region. And of course, is this also an indicative market where you want to deepen the bilateral relationship ties? Say, for instance, some markets in Asia, particularly Malaysia, for instance, and Africa. Is that the direction? Meaning, are you reducing your reliance in Europe and some of your NATO member countries, I suppose? Actually, Europe is still our main trading partner, and it will not change because of our, geography, because of our, history, those tight relations with those integration with the businesses over there, because we are one of the major supplier of many businesses and countries in Europe. But of course, diversification strategy is quite important. There is a huge market globally, and we know that Asia is the center of the growth for the next decades. So we are aware that we have to improve our relations economically with this region, and recently more than 2 years ago we announced a
new strategy for our relations with Asia. It's called as Asia ANU. It is led by our Minister of Foreign Affairs. We definitely give great importance for improving our relations with Asia, and I think it's a clear indicator that in the last 2 decades, the share of exports to Asia increased by 10%. So this will definitely continue, and in the recent years, we expanded the number of free trade agreements with a few more Asian countries as well. And we are also encouraging international investors, Asian investors, to invest in the country, because this is another way of developing trade relations with such countries. So having bilateral investments pave the road for more bilateral trade. Thank you very much. That was Borak Daglioglu, the Republic of Turkey President Investment Office. He leads that office there. Joining us. If you want to learn more, just head off there. For the time being, if you want to learn more about the resources on Turkey and Malaysia, head on to astroawani.com. My name is Ibrahim. Sani. Catch you in the next one.